Kauzan balik. Kauzan balik. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Dah siap. Dah siap. Minal tataya. Rabbi zidni. Kau baca lah pernah tak? Rahsia ini telah lama doktor dah pegang kucing. Mana kucing? Mana kenapa? Dah lah. Kejap potong dah. Dah potong dah. Oh, doktor. Doktor. Saya. Selamat tinggal. Aku akan pergi. Tanpa kau sadar. Selamat tinggal. Ini kena tip ni. Maksudnya kau ni January, February, March and April, May, June, July and August, September, November and December, October, hey, laju pula. Dah siap dah. Terima kasih kepadamu doktor. Biasamu akan ku kena selalu doktor. Memanglah asal kau kahwin dengan aku ni.